Betul. Kalau kita tengok, kalau macam diecast, kalau khusus dekat kedai Sis ni ada Hot Wheel dengan apa? Mini GT ya. Mini GT. Okey. And then ada lagi beberapa brand. Tapi sebenarnya kalau ikutkan sekarang dengan internet ni, diecast ni hype ke tak hype Sis? Betul-betul hype. Betul-betul hype. Ha? Betul-betul hype sebab kita buka TikTok ni satu mula-mulanya untuk share content. Okay. Dan rasanya oh lama-lama boleh menjual. So okay, dia makin naik, makin naik, makin naik, makin naik. So dah bukan saya seorang je, banyak lagi seller yang alhamdulillah dapat juga income dengan jual diecast. Dari mana Sis start tu? Daripada TikTok ataupun sebelum TikTok ada jual kat mana? Pernah jual tepi jalan tak? Okay. Pada asalnya saya hanya jual tepi jalan saja. Tepi jalan kat mana Sis? Saya sebenarnya asal daripada Segamat. So, Segamat? Segamat Johor. Ada satu momen tu saya tak boleh balik ke KL, Selangor. So saya berniaga kat kabut sales Segamat. So tu lah tempat the real lah, apa? Tempat yang kita first time berniaga sebenarnya. Dekat bandar Segamat tu lah. Dekat bandar Segamat kita ada kabut sale dan saya juga start menjual online dekat Facebook macam tu. Macam mana sambutan kabut sale Segamat? Okey. Segamat. Line Hot Wheel. Line Hot Wheel. Waktu itu saya ambil stok di KL, di KL Selangor. So stok saya tak sama dengan orang yang ada dekat situ. Okay. So stok kita best-best sikit lah. So kita so, boleh beat lah. Okay. So kelebihan Sis berniaga kat Segamat, stok yang Sis bawa tu lain sikit daripada dekat Segamat. Satu hari macam mana berniaga waktu tepi jalan tu? Waktu itu apa yang menyebabkan Sis berniaga tepi jalan Hot Wheel? Orang lain berniaga selemak. Berniaga selemak, berniaga makanan, berniaga buah. Sis jual jual mainan. Okay, satunya benda ni benda hobi yang kalau dalam budak-budak ataupun orang dewasa dia dah minat kereta, dia akan minat juga Hot Wheel. Oh betul. Itu point dia. Betul. So kalau kita nak jual tu, orang dia tengok kereta ni kan, walaupun kadang-kadang dia tak tengok pun brand apa. Tapi bila ada kereta yang dia minat tu, dia akan start nak beli. Dan Hot Wheel ni dia boleh dapat dekat pasar raya-pasar raya bermula dengan harga RM10. So kalau ada ibu ayah pun yang ada anak dia nak beli Hot Wheel, tak ada masalah kalau mak ayah nak belikan. Dia sebab dia starting harga dia RM10. Okay. Kalau retail price lah ada macam tu.